Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, kali ni Piyu nak share bagaimana siapa yang nak jadi agent, okay, ataupun nak jadi sebagai orang kata dia tak nak jadi agent tapi dia nak buat side income, okay, dengan memperkenalkan kenalan-kenalan dia orang kepada agent untuk dapatkan sedikit kemesin lah. Okay, orang yang nak jadi agent tapi tak berani lagi ke, tak tahu okey ke tak okey kan. Okay, apa yang anda boleh buat adalah, okay, kita ada satu source Telegram. Dalam tu ada lebih 400 gambar, kalau tak silap dah 400 gambar yang menceritakan tentang takaful. Okay, dengan 400 gambar ni, apa yang anda boleh buat adalah kita ambillah 2 gambar satu hari. Okay, 2 gambar satu hari anda ambil dalam Telegram tu. Okay, anda ambil, anda post di Facebook anda, di web anda, ataupun di history apa Facebook, ataupun di status WhatsApp, ataupun Instagram. Just ambil 2, pagi 1, malam 1 ke, post. Okay, ayat tak perlu tulis pun tak apa, sebab dalam gambar tu memang dah ada ayat. Okay, gambar tu memang bila kita orang baca tu, dia tahu dah apa message yang nak disampaikan. Jadi anda just ambil, okay, post dekat Facebook. Dan apabila ada orang yang nak apa, prospek anda WhatsApp tanya, kalau anda tak tahu nak jawab macam mana, anda contact kita orang. Okay, anda contact PU, PU akan bagi apa cara untuk reply. Okay, dan dari situ anda boleh tengok anda punya network anda, adakah dia datang kepada anda untuk bertanya pasal takaful. Dan benda ni tidaklah kata menjaminkan bila anda buat, dia orang akan datang. Kalau dia orang datang, alhamdulillah. Tapi kalau tak datang, tak semestinya anda tak boleh buat takaful. Tidak, ada cara lain lagi. Inilah satu cara yang mudah lah yang PU fikir, bagi yang nak cebur dalam bidang ni tapi tak berapa nak yakin. Just ambil post saja, cukup tengok respon dia. Try buat sebulan, dua bulan, tiga bulan. Kalau 400 gambar, kalau 2 gambar sehari, dah boleh 200 hari. Maksudnya dah 6 bulan ke 7 bulan. Dan PU rasa mustahil kalau 6 bulan, 7 bulan anda post setiap hari gambar takaful, tak ada orang nak mesej. PU rasa tak logik lah. Mustahil sangatlah berlaku macam tu. Sebab kita punya member kat Facebook, dia akan nampak bila kita konsisten upload campaign, dia akan datang. Okay, insyaAllah. Jadi kepada yang berminat, boleh hubungi PU untuk PU bagi link Telegram untuk ambil gambar tu dan post sahaja. Lepas tu kalau ada apa-apa respon, terus contact PU. PU akan bantu macam mana nak reply message tu, insyaAllah. Okay, itu sahaja yang PU boleh bantu kepada anda dalam musim PKP ni. Dan kalau musim tak PKP pun boleh pakai benda ni. So, pepatah Inggeris mengatakan don't focus on out of control, focus on yang kita boleh control. Maksudnya pasal PKP kita tak boleh nak control, sebab itulah kerajaan yang control. COVID kita tak boleh nak control, apa yang tak boleh control jangan fokus. Okay, kalau fokus kat situ kita akan masalah. Okay, fokus kepada yang kita boleh control. Maksudnya apa yang boleh control, kita boleh control diri kita untuk post 2 posting setiap hari. Apa yang kita boleh kontrol adalah kita terlibat dengan bisnes part time takaful. Itu kita boleh kontrol. Kita boleh masuk kelas yang dibuat oleh PU untuk belajar macam mana nak buat bisnes takaful. Okay, boleh orang kata duduk dalam WhatsApp group yang bincang macam mana nak buat duit part time dengan takaful. Itu benda yang kita boleh kontrol. Fokus kat situ. Jangan fokus kat yang tak boleh nak kontrol. Kita fikir pasal kenapa pukul 8 malam dah kena berhenti, fikir COVID dah tidur ke, COVID mula menyerang lepas pukul 8 malam ke, tak perlu fikir dah benda tu.
Sebab kita dah lama sangat, 2 tahun. Jangan rugikan masa kita dengan benda-benda yang tidak memberi orang kata benefit yang positif pada diri kita. Okay, kita fokus on apa yang kita boleh control. Okay, right. So, siapa-siapa yang berminat, just contact PO. Kita akan bantu PO, PO akan bantu anda semua untuk buat bisnes ni, insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.